Assalamualaikum, selamat tengah hari, selamat berkunjung ke blog Nadra KL Kota Dumai. Salam satu dunia, salam satu Nusantara. Teman-teman, terima kasih sudah subscribe Nadra KL Kota Dumai. Semoga channel anda juga maju terus. Terima kasih banyak-banyak, sehat selalu, dilancarkan segala rezeki. Tiada kurang satu apapun untuk teman-teman yang sudah subscribe Nadra KL Kota Dumai. Nadra KL Kota Dumai, TCTV. Kalau siapa yang sudah subscribe, dilancarkan rezekinya, dipermudahkan segala yang susah, dijauhkan segala yang payah. Okey teman-teman, hari ini Kak Nara nak cerita lagi tentang masa lalu Kak Nara lah. Masa lalu yang penuh yang Kak Nara suka ingat. Itulah ketuk-ketuk Ramadan, ketuk-ketuk puasa. Kita ingat-ingat selalu masa lalu. Dia Kak Nara nak ingat hari tu semalam Kak Nara cerita tentang usia 8 tahun sampai 12 tahun. Sekarang 13 tahun ke 17 tahun usia Kak Nara. Okey. 13 sampai 17 tahun, apa yang Kak Nara buat di bulan puasa, hari-hari lalu, masa lalu Kak Nara. Waktu usia tu memang sikit mencabar jugalah tentang puasa ni. Tentang kehidupan hari-hari pun mencabar juga. Kak Nara selalu ya puasa waktu usia 13 tahun ni. Sebab kawan-kawan Kak Nara memang banyak di lingkungan Kak Nara tu memang banyak Kristen. Banyak Kristen, tapi dia tak pernah menggoda Kak Nara tentang makan makanan. Dia tak pernah menggoda Kak Nara. Tapi Kak Nara ya, waktu sekolah pun pergaulan Kak Nara banyak di dekat Riau tu banyaklah. Memang banyak orang Kristen, ada Katolik, ada yang orang asli Riau, dia orang Melayu tapi dia orang tak nak campur dengan macam Kak Nara ni berasal dari Minangkabau. Dia orang macam tak campur, dia orang Riau sama Riau saja. Kalau Cina di sana ya, Cina sama Cina saja kawan. Dia tak nak campur dengan apa. Jadi kami macam Kak Nara ni bercampur dengan orang-orang macam dari Jawa, dari Batak, dari yang jauh-jauh lah. Tapi dia orang datang ke Dumai Riau tu, dia orang bukan beragama Islam punya, tapi dia orang baik-baik belaka. Walaupun dia orang bukan beragama Islam. Tapi kalau asli yang orang Riau tu, yang asli Dumai tu, kebanyakan diorang campur dengan diorang saja. Riau sama Riau saja. Diorang tak nak campur dengan orang Minang. Dia tak campur dengan apa. Itulah sifat orang Riau dululah. Waktu zaman Kak Nara tu, tahun 70-an 80-an tu macam itulah perangai dia. Jadi Kak Nara ni sekolah pun bergaul sama-sama Batak je lah. Malan Kak Nara pandai bahasa Batak bagai. Bahasa orang Batak, bahasa Jawa Kak Nara pandai. Bahasa Batak, bahasa Jawa Kak Nara pun pandai. Bahasa Minang sikit-sikit lah Kak Nara pandai. Lepas tu yang Riau ni biasanya bahasa dia lebih kurang bahasa Malaysia jugalah. Tak jauh lebih kurang. Bahasa Malaysia, bahasa Riau, Dumai ni sama dengan bahasa Malaysia juga. Tapi yang asli orang Dumai ni dia tak nak campur dengan orang-orang luar. Dia mesti nak campur dengan orang-orang dia saja. Pada satu Indonesia tu, dia orang waktu masa tu dia takkan campur dengan kita-kita punya. Pada dia kita Indonesia juga, tapi kami yang dari Minangkabau, dari macam ada yang dari Batak, dari Medan lah. Dia orang semua campur, kami sama semuanya. Cina pun macam tu. Kalau Cina dekat Indonesia, dia tak nak campur dengan orang-orang yang lain-lain tau. Dia kalau Cina dia sama Cina saja. Dia tak nak campur dengan kita-kita orang. Jadi kita orang berkawan itulah. Orang Batak, orang Jawa, orang Minang. Itu kalau dah tiga tu kawan tu memang bagus lah. Memang bagus. Lepas tu dengan Jawa dari Jakarta lah bagai. Diorang datang dari sana kadang-kadang tak ada yang beragama Islam punya. Kita kan Indonesia luas. Ada berapa provinsi kita? Ada 100 lebih, 200 lebih kot. Indonesia luas punya. Jadi yang datang ke Dumai itu tempat perantaraan orang lah untuk keluar negeri, pergi Singapura, Malaysia, Thailand. Jadi banyak yang menetap nanti lama-lama di Dumai itu orang-orang dari luar lah.
Sebab banyak pendatang punya, diorang naik kapal, diorang akan melalui Dumai. Macam itulah dulu. Di situlah Kak Nara ya. Sekolah pun campur dengan orang-orang Kristen. Tapi insya-Allah Kak Nara tak berdaya. Cuma cobaan kuat sikit lah. Memang dari umur 12 tahun tu dah remaja kan, 12 tahun 13 tahun tu dah remaja, sampai 17 tahun tu dah masa puber. Tapi insya-Allah tak ada pula bercinta dengan orang-orang orang-orang Batak apa ke, tak ada. Kawan saja. Kawan betul-betul kawan macam adik-beradik. Dia pun anggap Kak Nara kalau kenal dengan orang adik saya. Kalau dia tua daripada Kak Nara, kalau Kak Nara tua daripada dia, Kak Nara pun cakap adik. Tapi orang tahu ini orang Batak, ini orang apa. Sampai sekarang keluarga Kak Nara paling rapat dengan orang Batak. Paling rapat daripada dengan orang Minang, daripada dengan orang apa, dengan orang Batak je paling rapat. Sebab orang Batak ni dia sifat dia lain. Dia jujur, betul-betul jujur. Kalau kita jahat, dia betul-betul jahat. Macam tu dia sifat dia. Jadi kita suka berkawan dengan orang macam tu. Keluarga Kak Nara sampai sekarang pun kawan dengan orang Batak, Kristen juga, anak-anak buah Kak Nara. Tapi kita orang tak pernah terpedaya lah. Tak pernah pula keluarga Kak Nara yang masuk agama Kristen apa, tak ada. Banyak yang orang Batak yang kawan-kawan Kak Nara, banyak yang masuk Islam, itulah. Sebab kita orang kawan memang ikhlas. Dah umur 13 tahun sampai 17 tahun tu sekolah pun dah sama. Semua dah sama. Dah lepas sekolah je, kami sekolah dari SMP. Selepas tu ada yang pergi sambung ke Jakarta, ke Medan, mana-mana lah kawan-kawan ni yang Kak Nara, kawan-kawan Kak Nara tu. Tapi masih cuti, masih balik lagi ke Dumai. Sebab orang tua semua ada berada di Dumai. Yang Kak Nara masih tetap di Dumai, Kak Nara tak ada pergi mana-mana. Yang kawan-kawan Kak Nara ada pergi Jakarta, ikut keluarga dia sekolah di sana. Ada ke Medan, sekolah kat sana. Ada pergi Bandung, mana-mana lah. Tapi kalau cuti, still balik ke Dumai. Nanti kita orang kawan balik. Macam itulah. Kalau pergi sembahyang pun bulan puasa tu, kawan-kawan Kak Nara yang Kristen tetap ikut Kak Nara pergi sembahyang. Walaupun dia orang tak Islam lagi, dia orang ikut. Tapi Kak Nara tak ada lagi masuk gereja. Kalau dah semenjak umur 13 tu, Kak Nara tak pernah masuk lagi. Kak Nara pun kadang adik-beradik kan tak ikut, tak pergi sembahyang ke tu gereja. Dia kata tak adalah. Dah macam dah. Sebab waktu kecil lain, kita dah remaja tu kita dah fikir lain ya. Tapi yang kawan Kak Nara tu yang Kristen tu stop lagi. Dia pergi ikut Kak Nara pergi sembahyang masjid. Dia ikut juga. Kak Nara tak ada masuk gereja lagi dah. Waktu kecil masuk rajin tu. Sebab waktu kecil masuk, tahulah kalau hari-hari Minggu tu kan, diorang sembahyang yang kecil-kecil tu dibagi kuih, dibagi gula-gula. Itu yang seronok tu. Sekarang dah besar, dah tahu malu. Waktu umur 13 sampai 17 tu dah tahu malu, tak nak lagi. Tak nak masuk lagi dah. Puasa Kak Nara, dia pun ikut puasa kawan-kawan Kak Nara, itulah yang baiknya. Dia ikut puasa juga. Kadang-kadang kita orang buka sama. Macam itulah. Dia ikut apa, sebab itulah kesetiaan kawan lah. Macam tu, biarpun dia sudah habis dah habis belajar umur 17 tahun tu, yang kawan Kak Nara dia pergi sambung lagi kuliah ke Jakarta. Ada yang ke mana-mana lah diorang pergi apa. Kak Nara tetap lagi di Dumai. Selepas Kak Nara habis belajar sekolah, Kak Nara ikut kakak Kak Nara datang dari umur 18 lah. Dari umur 18 sampai umur 21 besok Kak Nara akan ceritakan tentang diri Kak Nara di luar negara. Kak Nara bertolak dari Indonesia, dari Dumai lah ke Malaysia ni usia Kak Nara 18. Nanti Kak Nara ceritakan apa yang terjadi Kak Nara berada di sini. Kak Nara pisah dari kawan-kawan Kak Nara. Besok Kak Nara cerita. Sebab Kak Nara usia 18, Kak Nara dah bertolak ke Kuala Lumpur ni sampai sekarang. Tapi Kak Nara masih ada balik-balik lah. Balik ke Dumai. Sekejap-sekejap kita orang ada jumpa lagi dengan kawan-kawan. Tapi mana yang dah kahwin, diorang tak ada lagi datang-datang ke Dumai. Diorang dah menetap mana di Medan, di Jakarta, di Bandung, di Surabaya, bagai kawan-kawan tu. Ada yang di Lampung, bagai. Dah rasanya dah bercucu bercicit lah dia tu. Sebab Kak Nara pun dah tua juga. Yang Kak Nara seorang yang tak ada anak. Dia semua beranak, semua bercicit, bercucu dah. Kak Nara tengok ya, itulah persahabatan kita. Walaupun kita berlainan agama, berlainan budaya kita, tapi kita satu Indonesia.
tetap bersatu jugalah. Tak adalah oh kau agama kau lain, kau apa kau lain. Dulu tak ada macam tu punya. Tetap bersatu. Tak ada menyentuh kau makan babi, kau makan ni, makan tu, kau jangan makan aku punya. Tak ada macam tu. Dia kalau datang bawa ke bulan puasa, datang dia nak bawa buka, dia akan dibelinya ke tempat orang Muslim. Kami makanlah sama-sama. Macam itulah kalau pergi sembahyang, balik sembahyang, kita orang akan balik sama-sama. Itulah kawan-kawan dulu-dululah. Sekarang tak ada yang terjadi macam tu lagi dah. Sekarang macam dah lain lah. Di Indonesia pun dah lain, di mana-mana pun dah lain. Tak macam saya dulu waktu kecil-kecil berkawan. Aduh, sekarang kalau dapat yang macam tu lagi, susah, tak dapat lagi dah. Itulah usia saya dari 13 sampai 17. Usia 18 sampai 21 saya sudah menetap di sini. Nanti saya ceritakan pula apa yang terjadi saya di sini. Dengan siapa saya berkawan. Banyak pahit manisnya saya datang ke sini tau. Tapi bukan dengan orang sinilah. Dengan keadaan keluarga di sini, diorang fanatik semua. Fanatik dengan agama keluarga abang ipar saya. Diorang kuat dengan agama lah keluarga abang ipar saya. Yang kami, kakak saya menikah dengan abang ipar saya. Taulah dia dari Raget juga. Dari Raget maksudnya dari Raget tu apa maksud dari macam kalau Raget apa masalah panggilan Indonesia saya pun tak tahulah. Raget ni moden lah, dari moden. Dari moden datang kahwin dengan abang ipar saya ustaz dekat Malaysia ni. Ustaz dia orang Raget, orang moden, kahwin dengan ustaz, tentu pakai tutup semuanya kan. Itulah besok saya cerita. Kelakar, lucu kadang-kadang. Tapi lucu-lucu kami boleh juga mensesuaikan diri. Memang payah dululah. Sebab saya pun saya tak ada pakai tudung macam ni. Saya pakai tudung usia saya 50. Sekarang usia saya dah 55. 55 saya dah pakai tudung. Usia 50 saya dah pakai tudung. Dulu saya tak pakai tudung, saya ranggi punya. Saya moden. Tapi insya-Allah macam mana pun kita tetap, saya tak pernah tinggal solat. Itulah saya dulu. Walaupun saya ranggi orang dia, saya tak pernah tinggal solat. Saya tetap solat. Semua kami adik-beradik dulu ranggi lah. Moden, pakaian seksi jugalah, pakai skirt pendek, style ala-ala Chinese gitu. Macam itulah dulu. Tapi dah nikah dengan abang ipar saya, kakak saya dah lain berubah. Kakak saya dah tukar tutup ni semuanya. Tutup ni semuanya. Saya tak mau, saya tak suka. Saya bagi tahu dengan kakak saya takkan pakai macam tu. Selepas tu lama-lama dia pun terimalah. Tapi besoklah saya cerita. Sekarang pun sudah cukup masa teman-teman. Like, follow, ni cerita saya di bulan puasa ya. Saya puasa di sini. Saya puasa di Indonesia. Dari kecil sampai umur 17 saya puasa di Indonesia. Selepas tu dari besok 18 sampai 21 sampai sekarang saya dah puasa di Malaysia. Saya tak pernah puasa di Indonesia lagi dah. Itulah saya berhijrah usia 18 tahun datang ke Malaysia. Itulah macam mana saya puasa di sini, macam mana saya puasa di Indonesia. Beda lah kan. Negara je pun berbeza. Jadi tempat kita tak ada orang yang kontrol kita. Tempat orang kita mesti ikut budaya orang. Betul tak? Jadi kita pandailah menyesuaikan diri. Tapi insya-Allah macam mana pun pergaulan saya tak pernah tinggal solat. Saya tak pernah mencacai orang-orang ni agama apa-apa, tak ada. Saya berkawan dengan orang semua satu. Tak ada saya pilih agama, tak ada saya pilih bangsa orang, keturunan apa orang tu saya tak nak kawan, tak ada. Saya kawan semuanya. Saya baikkan semuanya. Orang boleh baik dengan saya. Sebab apa? Saya tak pilih, saya tak suka menghina orang, saya tak suka anukan orang. Saya suka berkawan baik-baik saja. Tak kira apa bangsa, tak kira apa agama. Macam itulah kalau saya kawan dengan orang. Okay, Assalamualaikum. Like, follow terus. Usia 18 tahun sampai 21 tahun saya sudah berpuasa di sini. Okay, saya terangkan besok. Okay, Assalamualaikum. Teman-teman, like, follow terus.
fried terus.